Serangga apa di kebun kita? Ha, tak semestinya bandar lah. Saya tahu mungkin ada yang hari ini tak semestinya tinggal di bandar. Saya fokuskan apa yang kita tanam. Kita tengoklah ya. Sekarang ini rata-rata ha, di gambar saya nak tunjuk situasi di di Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia. Ya. Ha, bila kita katakan ha, kita nak ber, bercucuk tanam, Selain daripada bercucuk tanam untuk mendapatkan hasil, eh, same time juga sebenarnya kita boleh menjadikannya sebagai satu, orang kata, ha, daya tarikan. Ya, dengan susur atur dan juga nilai estetik landscape-nya kita ubah suai dan saya yakin bahawa data-data sama ada dari segi community, ya, saya sekarang sudah banyak sangat kebun-kebun community telah dibangunkan ya, yang melibatkan penanaman bukan sahaja jenis-jenis sayur-sayuran, bahkan juga yang ada yang ornamental dan juga ada juga yang jenis-jenis uh, herbs dan sebagainya. So, jadi uh, dengan itu. Dalam kita nak menuju ke arah pembinaan nak bangunkan kawasan di seling rumah kita, contohnya ataupun taman di tempat komuniti kita, sudah pastinya uh, ego tu ada. rasa macam yang yang lebih menaikkan semangat bila buat dalam kumpulan kita buat dengan family, yeah. bila buat tu kita rasa semangat. Tetapi tanam satu cerita. Cerita yang kedua nak menguruskan. Ha, itu menguruskan itu sama ada dari segi keperluan-keperluan tanaman tu sendirilah, ah ha, baja dan sebagainya. Itu kita ada uh, serilah lah mungkin ya. Tapi di sini ada satu lagi tak boleh tidak bila kita ber, bercakap tentang benda hidup, ya. Uh, benda hidup ni nak tak nak dia mesti ada berkait dengan benda hidup lain juga. Ha, sama ada benda hidup yang lain itu membawa kebaikan kepada satu benda hidup yang lain ataupun mungkin ada masalah membawa masalah. Ha. Jadi pada hari ni bila kita katakan apa dia? So saya nak fokus pada satu organisma saja ni. Ya, kita ada banyak benda hidup, tapi hari ni kita fokus je serangga. Serangga. Sinonim sangat bila kita uh, bertanam ni dua perkara selalunya ni. Penyakit, serangan perosak. Dan kebanyakan serangan perosak yang melibatkan jenis tanaman ini 90% nya adalah dalam kumpulan serangga. Bukan 100% ya. Ada juga yang bukan daripada kumpulan serangga. Tapi majoritinya adalah serangga. Ya? Jadi kalau tanaman kita itu bagus, pembajaannya bagus, pengawalan penyakitnya bagus dan sebagainya apa yang kita dapat hasilnya. Alhamdulillah seronok kita dapat bila kita nak tuai nanti. Jadi bila kita nak cakap berkenaan itu saya nak berikan sedikit outline berkenaan dengan sakit. Apa itu serangga? Rata-rata sebenarnya kalau uh, ada setengah masih lagi kita kena kenal serangga. Sebab apa? Nanti kita nak kaitkan dengan kawalan. Kerana kadang-kadang tersalah, tersalah tak kenal, oh ingatkan ni serangga rupanya oh, bukan. Ya? Kita bagi mungkin kalau kita terpaksa menggunakan rawatan kimia, guna salah racun. Ah ha, contohnya. Eh? So, tengok-tengok lah kenapa tak jadi-jadi ni. Rupanya pergi bagi yang itu bukannya serangga. So, not a target group of organisma. Kan? Eh? Jadi, kita tengok dulu lah. Kita bagi a very brief one. Pada siapa yang memang dah orang uh, entomologi dah tahu tak apa. Kita refresh balik. Eh. Kemudian kita akan tengok. Saya bahagikan secara ringkasnya bila di, di kebun kita, di taman kita ni. Ada berapa jenis serangga? Eh? kita boleh kategorikan bagaimana kita akan tengok nanti dan apakah contoh-contoh serangga perosak dan juga apa tanda-tanda dia simptom dia nak kenal kata ini diserang oleh serangga yang mana jenis menghisap ke jenis menggigit ataupun jenis menggigit sebab kita tahu serangga ni sama ada dia boleh menghisap kerana dia ada uh, macam jarum uh, mulut di jenis jarum Ya. Ada jenis gigi, bergigi. Ya. Dia panggil istilah dia gigi lah tapi gigi dia tak macam gigi manusia. Ya. Gigi manusia begini. Ya. Atas bawah rahangnya. Bila serangga rahangnya begini. Ya. Aa, maknanya kiri kanan. Begitu. So kita kenal. Kerana kenapa kena tahu juga aa, apa simptom barulah kita boleh tentukan ke kemungkinan kalau perlu menggunakan racun dan sebagainya Maka kita kenal pada jenis-jenis racun untuk khas untuk jenis mengisap ke ataupun serangga yang jenis untuk yang menggigit, yang makan menggigit ni. Ya. Yeah. Dan kemudian seterusnya kita akan tengok pula tadi perosak rupanya ada pula kita kategorikan nanti serangga yang berguna, ya, yeah, beneficial insects. Sebab kita kalau boleh kita kenal a few insects yang mana sebenarnya bila hadir di taman kita, hadir di dalam kebun kita benda tu baik. Kalau kita tak dapat nak bezakan itu yang semua kita pergi bunuh contohnya ya dan akhirnya sekali mungkin why not sebagai permulaan siri dari segi serangga apa di taman anda ni kita tengok a very simple DIY ya saya tahu rata-rata memang dah ramai dah tahu tapi mungkin teknik ya Ka kaedah nak nak membuat dan juga nak apply kan apa orang kata racun buatan eh Aa, ataupun kawalan menggunakan kaedah yang kita buat sendiri manually ya do it apa ni DIY punya ya. so untuk hari ni itu dulu ya kita akan tengok okey seterusnya mari kita tengok ha, kita pergi pada satu perkara yang pertama dulu uh, sebentar ya Dia tak move eh Dr. Syahri. Yep. Okay. First kali saya nak kata tadi, pertama kita nak sentuh ha. Macam mana nak kenal serangga? Sebab nanti saya akan tunjuk gambar. Yeah? So serangga ni basically bila kita nak tahu dia tu serangga, paling kurang sebenarnya yang betul-betul true for all insects, dua perkara. Dia ada tiga bahagian badan. Bila saya kata dia ada tiga bahagian badan itu tadi, Maknanya apa yang dikatakan dia ada tiga bahagian badan. Okay. Dia ada kepala, serangga takkan tak ada kepala kan. Semua benda hidup kalau kata macam manusia, serangga ni kena ada kepala lah. sampai ke arah sini tu kepala dia. Kemudian dia mesti ada bahagian yang kedua iaitu di antara sini dan sini ada dipanggil thorax, bahagian tengah dia. Kat mana semua kaki dia duduk kat situ. Semua kaki dia berada di berada di situ kemudian barulah pergi ke bahagian hujungnya pula iaitu bahagian abdomen ha di bahagian belakang dia mana pen okey bahagian belakang dia ya. so jadi itu mesti tiga dia akan ada tiga bahagian badan barulah dia akan mengatakan bahawa itu adalah serangga ya dan perkara kedua perkara keduanya pula dia mesti ada tiga pasang kaki ya kalau lebih kakinya kurang ke kakinya ya ada ke yang kurang kaki ah selalunya lebihlah eh Aa, itu bukan serangga. Serangga wajib ada tiga. Eh, wajib ada tiga pasang kaki ataupun uh, mudah kata enam lah. Eh, enam kaki. Uh, kerana apa? Because ada juga nanti bila kita pergi pada gambar dua. So ini dua ciri utama dia. Tiga bahagian badan. Ada kepala ada bahagian tengah dia. Lepas tu ada bahagian belakang Kaki dia semua duduk kat tengah. Ah ha, duduk kat bahagian yang thorax tu. Ya. Eh? Okey. Seterusnya, kita tengok pula Tak boleh turun naya eh, syarikat. Dah tercari saya cuba nak go to the next slide. Okay. Okay, kita akan pergi tengok pada. Bila kita dah tengok tadi mengatakan bahawa dia ada berapa tadi? Dia ada uh, tiga pasang kaki. Ya? Dia ada tiga pasang kaki. Dan kalau kita tengok di sini, adakah semua ini serangga? Contohnya. Tadi kita dah tahu dah konsep dia. Eh? Uh, konsepnya bahawa, mengatakan bahawa dia tiga pasang kaki. Ada yang masih mengatakan, dulu saya pernah lah uh, tanya, Doktor, ni macam mana ni, serangga ni nak bunuh ni? Ha, contohnya yang ni. Yang ni adalah ulat gonggok. Dia ajar, pasti je kita tahu bahawa ulat gonggok ni, kakinya lebih memang banyak lah. Tapi bukan seribu eh. Ya. Ha, macam lagu kanak-kanak tu kan. Ha, kurang satu tu tak. Sebenarnya kaki dia bukan seribu. Ya. Ha, Okey. Jadi yang ni bukan serangga ni. Ulat gonggok ni. Ya. Ulat gonggok bukan serangga. Dan kita tengok pula uh, begitu juga dengan yang ni. Labah-labah. Ah -labah. ini ha, satu lagi sering uh, berlaku kekeliruan ya. Labah-labah juga bukan serangga kerana dia mempunyai berapa. Dan badan dia ada dua bahagian saja, Iaitu di bahagian Uh, dia tidak ada kepala dia semua melekat pada satu bahagian yang sama di mana ada kaki dia lapan. Ya. So, jadi ini bukan serangga. Ya. So dua ini adalah bukan serangga. Mana lagi yang bukan? Sama juga dengan yang lipan. Uh, lipan ini juga bukanlah serangga. Bagaimana pula dengan lalat? Ha, ini adalah contoh lalat ya. Kita nampak di sini adalah lalat. So yang ini adalah adalah serangga. Okey. Okey adalah serangga. Dan seterusnya kita tengok bagaimana yang gambar ni. Ha, yang ni. Kalau kita tengok, saya, yang saya tunjuk gambar paling tepi di sini. Ya, di bahagian tepi itu. Yang ini. Ya, ini adalah kalau oh, istilah biasa kita panggil apa? Ulat, uh, ulat beluncas lah. Ha, ulat beluncas. Serangga ke tak? Okey. Uh, tak apa, kita tengok nanti. Dan kalau kita tengok sini pula, ha, ini saya rasa mungkin ada ramai tahu. Tengok yang putih-putih, selalunya kita banyak jumpa. Eh, dekat tanaman kita sama ada kat pokok papaya, Ya yeah, dekat pangkal pangkal uh, apa ni daun dia warna putih-putih berdebu eh yeah. uh, kalau dia close up lagi dekat tu begitulah rupa dia yeah. dia akan kita akan nampak dia akan begini ya yeah, putih-putih serangga ke tak nampak pun sebab selalunya kita associate serangga ni selalu terbang adakah semua serangga ni uh, boleh terbang yeah. dan seterusnya kita tengok pula di sini uh, kalau kita tengok di sini pula kita dah lagi di sini sebelahnya yang paling hujung tu yang warna kuning-kuning ni. Ni pun banyak juga. Saya pasti. Di, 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 di dalam tempat kebun kita, taman kita ada warna kuning-kuning. Kadang-kadang ada spesies yang warna hitam. Jenis ni. Serangga ke? Dan yang ni kita nampaklah. lah. Yang ni saya rasa ok belalang. belalang. Belalang kalau gambar yang saya tunjuk sini memang jelas nampak ada satu, dua, tiga. So ada tiga pasang kaki. So memang serangga. Begitu juga dengan Uh, jenis kupu-kupu uh, dan rama-rama. Yeah. So, jadi di sini ada yang jelas kita nampak uh, serangga, ada yang mungkin jenis organisma yang terlalu kecil, sukar kita nak tentukan dia ni serangga atau tidak. Jadi kita perkenalkan di sini. Mari kita pergi pada slide yang seterusnya. Yeah, saya tunjuk pada slide yang seterusnya. Yang ni ulat berluncas tadi. Yeah, kita tunjuk ulat berluncas tadi. Serangga ke dia, yeah. bila besar kita tahu ulat berluncas jadi butterfly ataupun moth ataupun kupu-kupu dah rama-rama. Jadi kadang-kadang kita kata mana kaki dia? Kaki dia banyak je pun. Uh, puan, eh? kita nampak kalau ulat beluncas itu kaki, ni kepala dia, kaki dia yang sebenar, sebenar-benar kaki adalah di hadapan ni. Satu, dua dan tiga. Bagaimana pula yang belakang ni? Nampak macam banyak je kaki ni kat belakang ni. ah ha, itu ada kaki palsu dia. Ya, itu kaki palsu. Dan ha, maknanya ciri-ciri serangga tu memang dah ada dah semasa dia tu masih lagi dalam keadaan masih lagi belum mature, belum dewasa. Kita panggil ya, ulat beluncas tu ataupun ulat bulu masih lagi dia akan ada tiga kaki sebenar dia pada bahagian thorax. Belakang ni semua kaki palsu dia, pseudo legs dia. Di mana akan hilang bila dia telah menjadi dewasa. Ya, jadi ini adalah anak lah kiranya. Ya, lava, anak kepada kupu-kupu dah rama-rama. Jadi kita kategorikan dia sebagai serangga. sebab itu jenis kawalan yang menggunakan racun boleh juga untuk digunakan untuk serangga yang belum dewasa ini. Ya. Dan macam mana pula gambar yang dua saya tunjuk di sini. Gambar yang dua ni di atas sekali. Yang ini yang saya kalau ambil sebelum ni slide yang saya tunjuk tadi. Inilah rupa dia dua ni. Orang biasa panggil koya kan. koya. saya tak pasti ada lagi istilah lain mungkin. Lain-lain eh? tempat mungkin ada istilah yang lain lagi. Yeah. yang putih-putih berdebu ini, okay, sebenarnya yang putih yang banyak nampak macam kaki, ada setengah ni kaki dia ni banyak ni. Ini bukan kaki dia sebenarnya. Yeah. Ini adalah wax ataupun lilin-lilin debu-debu lilin yang dihasilkan oleh serangga ini sendiri. Ha. Tetapi kalau kita bersihkan, Ah, ha, kalau kita bersihkan dia, kita rendah menggunakan kaedah yang lah bila kita nak buat slide, nak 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 kenal, nak identify dia. Untuk para saintis, dia akan buat begitulah. Ya. Yeah. Rupa dia yang sebenar, kalau nak tengok adalah dalam bentuk yang macam mana. Dia akan dalam rupa dia nanti adalah dia berkaki. Ha? ha itu rupa dia. Pusing belakang memang ada kaki dia. Cuma bahagian badan dia tu masih boleh dikira sebenarnya kalau diambil dengan jelas ada pembahagian dia, kepala di bahagian depan dia, kaki di bahagian tengah dan belakang dia, abdomen. Ya. Yeah. So nampak jelas. Dan dia boleh berjalan. Ada setengah spesies. Kalau kita tengok kalau koiar ni dia tak adalah jalan laju macam semut. Ya. Yeah. Tak adalah jalan laju macam belalang dan lah sebagainya. Yeah. Uh, jadi tapi dia uh, slowly dia masih lagi boleh ada pergerakan dia. Cuma bergantung kepada ada spesies yang kaki dia kat belakang, uh, kaki dia ni pendek. Bila pendek, tidak, dia sangat terhad pergerakan dia. Sebab tu kita tak pernah nampak koya ni, dia jenis uh, uh, berjalan laju. Eh, dia akan gerak sikit-sikit bergantung sebab kaki dia tu kecil. Eh, uh, tengok pada spesies. Dan yang di bawah itu juga satu lagi spesies uh, perosak yang biasa kita jumpa. Ada yang warna hitam ni, kita panggil dia kutu daun. Ataupun aphid tak nampak kalau duduk kita kita just uh, tengok di bahagian atas saja nanti kita tengok uh, kat mana dia duduk eh? dia kita kena selak bawah ke bawah uh, itu salah satu sebab juga kenapa kadang-kadang bila kita apply tak kesalah racun organik ke ataupun tidak kita nak apply kita apply salah tempat kerana kedudukan dia selalunya dah di bawah daun kita spray macam mana? Ha, selalunya di bahagian permukaan. Jadi mungkin tak kenalah kepada target. Ha, itu contoh. Kerana ke tempat diamnya adalah di bawah daun. Kenapa di bawah? Kebanyakan serangga even kalau dia bertelur pun jarang-jarang lah. Ada spesies yang bertelur di atas daun. Ada serangga yang kebanyakan dia akan bertelur di bawah daun untuk apa? Protection. Tidak mudah dinampak oleh musuh. Ha, nanti kena makan pula. Ataupun untuk daripada direct sunlight lah daripada uh, sinaran matahari ya, uh, yang secara, secara langsung. And ha. ni pun kalau kita besarkan lagi memang nampak kaki dia pun. Eh, ada juga enam pasang. Wah, baru tahu lah kita kat, uh, kat, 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 kebun kita mana nak bawa uh, apa uh, kantar kan. Dr. Syari dia bawa kantar dia, dia suruh anak dia pergi tengok. Ha, eh? Ha. bawa lah, beli kan satu ni. Jadikan satu aktiviti juga kan lepas dah tahu ni. Oh ya yeah, betul, ini serangga. Sebab ada apa? Enam kaki. Okey, boleh. Macam mana kita nak kawal dia sebagainya. Okey, sebenarnya ini uh, yang ini dia bergerak agak laju sikit dah berbanding dengan uh, apa ni koyal yang lebih statik. Uh, untuk aphid ataupun kutu daun ni ia bergerak dengan uh, laju tapi tak taklah selaju uh, semutlah ya dengan kerungga. Okey. Ha, itu dia. <coughs> okey, kita dah tahu dah uh, sekarang ni uh, kita dah tengok okey sekarang dah tahu dah dua ciri utama dia tu dia ada tiga pasang kaki. Uh, dan uh, seterusnya dia juga mempunyai tiga bahagian badan. <coughs> Jadi jenis serangga yang saya nak kata uh, ini saya ambil yang general saja. Bila kita berada di taman kita kita kena kenal. Ada dua jenis serangga yang kita boleh kumpulkan. Satu serangga yang membawa, yang membawa kerosakan kepada tanaman kita. Satu lagi jenis adalah jenis yang boleh membantu sebenarnya tanaman kita. Kerana apa? Kerana serangga-serangga ini rupanya adalah pemangsa ataupun yang uh, memakan ya kita panggil istilah satu parasitoid lah Ah, uh, dia parasit. Ha, uh, dia memparasit kepada per, uh, kepada uh, perosak kita tu. Ha uh, jadi maknanya ada dua jenis. Uh, bukan semua serangga yang wujud dalam kawasan uh, kebun kita tu semuanya perosak. Uh, bukan. Untuk pengetahuan semua dalam dunia ni serangga ni lah ya hanya 100% saja Yeah. 1.5 atau 2% saja adalah perosak. Di mana kebanyakannya sebenarnya adalah serangga yang bukan sebagai perosak, yang menjadi tumpuan kepada kita kerana sebab kita menanam. Yeah. Kita hasil kita tu kita nampak. Oh ini ada nampak kepentingannya kepada kita. Maka dengan itu kita fokuslah yeah, kepada yang merosakkan tanaman. Tapi sebenarnya ia cuma menyumbang daripada bilangan serangga yang ada di dunia ini cuma satu peratus saja dikategorikan sebagai sebagai perosa. So kita akan tengok nanti. So ada dua. Eh, saya akan bagikan. Dan jenis serangga yang pertama kita tengok dulu untuk yang perosak saya nak bagi tahu bahawa serangga ini cara makan dia bagaimana? Bukan semua makan menggigit macam saya umum bagi tahu tadi kan? Bukan semua jenis makan menghisap. Ada dua. Kerana ia bergantung kepada alat mulut dia. Ya? Eh, ada yang jenis menghisap, ada yang jenis menggigit. So kita akan pergi nanti tengok kepada contoh-contoh saya dah nak pergi masuk ke contoh-contoh <coughs> serangga yang biasa kita ada. Contohnya saya tahu ramai yang mungkin tanam jenis tanaman yang memanjat eh. Jenis labu, petola, timun, <coughs> terung eh. Pernah tak nampak tiba-tiba dekat daun kita tu, ya, eh? kalau kita nampak di sini, dia punya kesan dia, ya, eh? seolah-olah macam, macam jadi macam jaring-jaring. Ya. -jaring, eh? Dia tak tebuk terus. Eh, pada daun-daun pokok labu kita, petola kita tu, dia jadi macam seolah-olah macam jaring-jaring halus. Kenapa? Kerana inilah dia rupanya... Eh, Lava ni anak ni, anak kepada sejenis kumbang. Nanti kita kumbang apa sebenarnya? Nampak ni banyak warna kuning eh. Ada ada warna kuning, ada yang warna orange. Kadang-kadang ada yang warna hitam. Tapi kebanyakan untuk spesies yang ini, Epilagna indica ni eh, ataupun kita panggilkan kumbang kura-kura ni eh, uh, uh, Ladybugs uh, kita panggil kan. Uh, lady beetles atau ladybugs ni eh. Sebenarnya serangga berupa dia macam mana? Ah begini lah. Tu ciptaan Tuhan ni, eh. ciptaan Allah. Rupanya sangat-sangat berbeza. Eh, sebenarnya yang kalau kita nampak pada jenis tanaman kita, jenis labu petola tu, kadang-kadang kita nampak kalau spesiesnya jenis yang begini, ya, eh, ada tumpuk-tumpuk uh, hitam. Jadi eh, jenis spesies ini bagi tanaman jenis labu petola dan sebagainya ni adalah dia akan bertelur di bawah daun. Ini telur dia. Eh, ini telur dia. Kuning Selepas satu atau dua hari, ni saya sempat ambil gambar, dia dah menetas. Dalam satu kelompok kalau tengok ada dalam 30 ke 40. Ya. Dan sekali dia buat, dia akan bertelur, dia akan mencari tempat dia bertelur. Tu dia, kalau kita nampak kumbang untuk epilakna ni, dia tebang tu, get ready lah. Sekejap je, lepas dia bertelur, lepas satu atau dua hari menetas, yang anak dia ni, nampak dia tiga kaki ni kan, dia akan mula merayap dan dia akan merayap tak jauh daripada mula-mula tempat dia bertelur tu tadi. Dan kita akan nampak lepas saya saya selang kalau kita tengok ya eh, saya biarkan selang dua hari lepas menetas memang mula dah ya eh, untuk satu daun tu saja dah jadi bentuk-bentuk ni sebab dia kikis. Ha, kumbang, kumbang jenis kumbang ini memang jenis dia mengkikis. Eh, ha, dia akan kikis dan timbullah jaring-jaring halus begini. Ah, ha, okay, dia akan bertelur bawah daun kita panggil dia kumbang kura-kura. Cuba tengok perhatikan bila dia dewasa. Jadi dewasa dia tak makan ke? Makan juga. Ya, tapi yang lebih yang lebih ganasnya adalah peringkat lava dia. Eh, ya, pada peringkat lava dia ni, ya, lain sangat rupa dia kan. Ha, cuma ada bentuk macam kura-kura tu dah ada lah tu munggul Cuma dia ada uh, macam spine-spine duri-duri halus uh, pada permukaan badan dia tu tadi. Ha, jadi bila yang ini tak boleh tunggu ni. Yeah, kalau jenis spesies yang ini, kena hati-hatilah dia cepat. Saya pernah ikutlah satu ladybug ni untuk tengok dia bertelur, nak cari tempat. Dia, ingat eh, nak tahu, senang cuba selak bawah daun. Macam saya kata tadi, selak bawah daun warna kuning, halus begini. Ready lah. Yeah. Jangan tunggu sampai dia menetas. Kalau dah jumpa, kalau setakat kata kita tanam ya, kawasan kecil bukan secara besar-besaran. Saya rasa boleh saja kita buat pemantauan. Kalau dalam keadaan dalam komuniti pun, kalau kita dah ada giliran kita, buat scouting, buat pemantauan. ya. Hari-hari tengok, -hari, oh ada tak? Kalau misalnya ada, kita kalau boleh nak kurangkan penggunaan racun tu, kita boleh musnahkan saja musnahkan saja telur tu tak perlu kita terus nampak nak sembur racun dulu kalau boleh kita kurangkan sebab ini kita nak buat makan untuk makan diri sendiri. Siti sendiri kan? Ha? Ha, bukannya secara uh, meluas jadi kita boleh kawal hari ni. Kalau kita nampak musnahkan eh? sebab once kalau dia dah bertelur begini minta maaf lah. Uh, daun tu dia dah uh, dah dah rosak. Jadi bila dah daun dah rosak kita tahu bahawa tanaman ni dia nak buat makanan dia mesti kena ada proses fotosintesis kan? Ha, proses nak buat makanan ni dekat daun. Kalau semua daun dah rosak, klorofilnya dah tak ada, bahan hijau pada daun tu dah tak ada, dah rosak begini, ha, itu yang menyebabkan penghasilan buah eh, buah kita itu tidak seperti mana yang kita nak. Sama ada saiz dia kecil eh, dan sebagainya. Kerana apa? Daun dah rosak. Dalam mangsa satu minggu, tak payah satu minggu, eh, lima hari, bayangkan dia akan bertelur habislah satu daun tu dengan ha, tumpukan-tumpukan jaring-jaring Ha, bergerigi uh, begini. Ha, Okey. Okay. <coughs> saya tak nak uh, kita teruskan. Okey. Itu satu. Seterusnya juga saya rasa ini juga memang mana-mana jenis tanaman pun yang jenis berdaun. Yeah, especially yang berdaun. Uh, memang dia akan serang tu memang daun. Sama ada kebanyakannya dalam kumpulan jenis timun-timun ya. Ha, Okey, jenis-jenis petola, timun satu kumpulan. Ha, terung pun sama. Ya. Ha, terung dia boleh labu. Ya. So yang ini juga dia selalunya berkawan ni dengan yang ini. Ha, dengan ini. Tapi cuma dia pun untuk yang ini, symptoms dia lain. You nampak, kita nampak bahawa symptoms yang dia buat tak sama macam tadi. Ya. Kerana apa? Dia ni memang makan dia membulat bulat-bulat. Dia dia, dia dia, dia makan uh, bulat begini. Ya. Yeah dan selalunya yang dewasa, kerana yang ni makan dewasa, bukan anaknya. Anaknya duduk kat mana? Dalam tanah. Dalam tanah makan akar. Sebab tu, kadang-kadang bila kita nak buat, eh, yang jenis yang mungkin tanam di dalam, apa ni, atas tanah terus, kita kena tengok juga. because lava dia, anak dia, dia bertelur di dalam tanah. Menetas, start makan akar dulu. Itu sebab dia kadang-kadang mula-mula kita punya putik ataupun kita punya uh, uh, anak pokok eh, anak pokok petola, uh, pterong kita tiba-tiba tak sampai dia di kuning mati. Kenapa? Kemungkinan adanya lava ataupun anak kepada kumbang ini eh, Aulacophora ni tadi. Ada setengah dia ada uh, uh, warna orange terus begini. Species ada yang setengahnya dia akan berbelang sikit warna hitam pada kiri kanan dia. Ha, ada yang jadi hitam terus. Hitam terus, kecuali Torex dia, ha, tadi kita dah belajar Torex dia Torex dia warna oranye ha, Badan dia, bagian abdomen dia tu warna hitam badan, ha, Kalau nak lihat Beza kalau tadi kumbang ni Dia gemuk-gemuk sikit kan, dia bulat eh, Macam kura-kura, yang ini dia melonjong sikit Dan simptom yang kita nampak je lah, dia selalunya Akan makan, kalau kita tahu Kita nampak yang ini memang sangat aktif Aktif waktu siang, sama juga Macam kumbang tadi, senang kita nak nampak Eh, kita senang kita nampak. Tapi itulah saya kata tadi, untuk kawal kalau lava dia, you takkan nampak atas pokok. Dia duduk dalam tanah. Eh, okay. Ha, itu dua. Dua ini memang mana-mana adalah yang paling common kita akan jumpa uh, dalam uh, tanaman kita. <coughs> Okey. Seterusnya. <coughs> kita pergi pada slide yang seterusnya. jenis kekacang. Ha, saya rasa di kawasan-kawasan perumahan pun banyak ni yang buat uh, ala apa ni uh, uh, jenis uh, memanjat ya. Eh? Tumbuhan jenisnya memanjat jenis kekacang. Tak kisahlah kacang panjang ke. Ya? Eh? Uh, mungkin ada sengaja kacang botol dan sebagainya. Uh, yang gini kebanyakan untuk yang jenis yang ini sebenarnya jenis kacang yang macam kacang panjang atau kacang pis. Eh? Uh, Ramai-ramai uh, rama -rama ni sangat halus, dia kecil je sebenarnya. Ya, kalau kita nampak dia uh, selalunya kalau kawasan pokok kekacang memang kita boleh nampak sangatlah. Eh, ha, ini rupa dia. Eh. Pengorek. Ha, yang ni jenis pengorek. Pada peringkat awal lagi kalau kita tengok dah kita punya kacang tu. Minta maaf lah kalau dia dah berlubang. Ha, kita tengok kalau gambar di atas ini dia dah start berlubang dan pada uh, tangkai ya uh, kerana kita tahu di sebenarnya pada peringkat lava yang yang nanti jantan uh, yang jantan betina yang akan bertelur pada bunga pada uh, bunga ya dia akan keluar menetas <coughs> dan dia akan uh, mula untuk makan pada <coughs> bunga ya, pada bunga dan bunga akan menyebabkan bunga lama-lama jadi kuning lah uh, kuning dan juga layu dan mati kalau survive hasilkan buah maka buah tu pada pangkal dia tu you tengok sudah apa ni <coughs> sudah uh, berkarat eh warna coklat ha nah, ini maknanya pada peringkat awal lagi dia, dia dah kerjakanlah sama juga kalau apa apa pun jenis ada satu lagi jenis uh, uh, pemangsa uh, sorry a uh, pes yang lain perosak yang lain pun kalau dah makan peringkat bunga selalunya dia akan efek kesan dia juga kita akan nampak pada buah yang dihasilkan tu nanti kalau dan dia boleh juga pergi eh. kalau misalnya pada peringkat dia tak serang masih lagi boleh menjadi buah dia mula akan membuat lubang eh. dia akan mula buat lubang pada permukaan uh, apa ni uh, kacang dia akan masuk meninggalkan itu yang saya kata ada nampak kesan lubang dan warna gelap dan kalau kita uh, lihat dia juga ada basah eh. warna hitam basah melekit Ha, pada permukaan lubang tu. Ah, ha, itu dah masuk kat dalam lah. Ya, tak boleh nak buat apa. So kalau uh, bila, kalau dah ada itu bolehlah kita uh, uh, petikkan uh, sajalah eh uh, buangkan saja. Ha, itu kalau dan selalunya kalau bahagian lubang tu tidak lagi yang dah basah dia tak ada. Yang basah tu sebenarnya apa ya? Warna hitam fras. Kita panggil macam debu-debu because dia korek kat dalam, dia buang kat luar. Dia pun pandai juga. Dia korek-korek masuk kat dalam, dia akan buang pada permukaan-permukaan mana dia nak masuk tu tadi. Ha, dia akan buang jadi kita nampak warna hitam-hitam menunjuk kesan daripada korekkan dia buang hasil-hasil korekkan dia tu keluar balik. Okey. Yang ini adalah kita panggil dia maru pengorek tanaman kekacang. Dan selalunya kita susah nak cam tu bukan apa sebab bila terbang dia sangat dia halus kan ni dia kecil saja dia bukan jenis yang kupu-kupu yang besar eh kecil dia coklat warnanya kalau kita tebarkan sayap dia tu beginilah rupa dia Eh? okey. Barukah test to tu lalis. <tuh> kita pergi seterusnya. So tadi kita dah tengok apa lagi yang selalunya uh, boleh kita uh, nampak lagi. Ini juga pengorek. Ya, eh, pengorek juga. Okey. Untuk pengorek jenis ni ada untuk terung, special case untuk terung. Pernah tak kita nampak kalau kita tanam uh, terung, tak, dia tak kisah terung sama ada uh, terung yang jenis yang purple ataupun uh, terung telunjuk dan sebagainya ke. So dia akan kita nampak pada permukaan, kita akan nampak dia pada peringkat sama juga macam uh, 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 apa ni tadi, oh ni nama dia, tak maaf eh, saya betulkan. Ini bukan leucinodus, ni pengorek buah terung ni kita panggil dia. Lycinodes orbonalis. Pengorek, pengorek kepada pokok terung, buah terung. Dia akan torek, korek pada buah terung. Seawal mana dia tu akan berada pada pokok terung. Seawal pada peringkat dalam masa dia masih lagi, masih lagi uh, uh, menghasilkan apa tu uh, pucuk. Uh, yeah dia akan pada mengorek pucuk Ya, kalau kita nampak pada awal peringkat dia nak berpucuk, dia dah buat lubang. ya. Dia akan masuk pada pucuk ni, makan daripada dalam dan mungkin akan menyebabkan layu kepada pucuk baru yang yang tinggal. Dah terus jadi warna coklat lah dan juga melayu. Ya. Kalau dibiarkan kalau uh, ataupun uh, untuk yang lebih dewasa, dia akan mula untuk masuk ke dalam dalam terung kita tu. Eh, buah terung kita tu. Baik. Kalau tengok sebenarnya yang dewasa ni dia tak buat dia tak merosakkan. Ya, dia tak merosakkan. Kerana kupu-kupu dan rama-rama uh, alat mulutnya bukan seperti anak dia, bukan seperti lava dia. Kenapa? Lava untuk kupu-kupu dan rama-rama semasa dia dalam ulat beruncas, eh, mana ada ulat lagi, dia menggigit. Dia makan secara kaedah menggigit. Jadi kuat gigi dia. Tapi bila dia dah berkembang menjadi dewasa, alat mulutnya bertukar. Ya? Alatnya mulutnya bertukar menjadi jenis jenis sifon atau jenis macam straw yang bergulung. Kerana apa? Kerana dia consume benda-benda cecair. Ha, dia pergi ambil madu pada nektar dan sebagainya. Jadi dia tak consume benda yang keras. Jadi tak mungkin untuk kita jumpa serangga dewasa duduk dalam buah Ha, jadi kita akan nampak dia terbang. Eh. Terbang warna putih. Coklat selalu putih. putih. Kalau nampak tang jauh dia warna putih. Eh, berterbang. Uh, bila dia duduk uh, uh hinggap tu then only kita boleh uh, kita akan nampak lah. Kita akan nampak ada coklat-coklat pada uh, sayap dia tu tadi. Uh, seperti dalam gambar. kita tahu dia telah start untuk cari tempat untuk dia bertelur dia akan start untuk bertelur dan bila kita buka buah tu, kalau bila dah masuk dalam buah tak boleh nak kontrol macam mana lah. kita kawal tu nanti ada pada peringkat awal sebelum dia mula mengorek. Memang rata-rata yang jadi masalah yang sukar untuk dikawal adalah jenis pengorek. Kerana pengorek ini bila dah masuk ke dalam macam mana? Kita nak nampak lagi kan? Nak buat kaluan takkan nak buat masukkan racun dalam buah. Ha, kita pula yang nanti yang, yang yang jalan pula kan? Eh? Jadi tak bila pengorek ini agak suka. Especially bila melibatkan benda yang kita makan. Eh? Ha, macam buah-buah apa ni sayuran jenis sebagainya. Eh? Okay. Ini pun sama apa-apa jenis pengorek ini apa yang dia buat sama juga. Ha, lagilah kita tengok pada buah terung ni dia padat bila padat lagi banyak dia korek dia akan buangkan hasil-hasil korekkan dia tu di luar di luar lubang-lubang dia maka berairlah. lah. Ha, nampak dia berdebu halus basah melekit. Ha, di di luar ya. Ha, dan kita akan nampak dia akan bila dia dah keluar dengan najis dia sekali semua dia bawa keluar ya. Sebab serangga ni pun tahu juga jaga kebersihan ya. Ha, bukan manusia je kita kena jaga kebersihan. Ha, Tuhan dah jadikan serangga tu sendiri pun dia pun ada dia punya tetip, dia terdisiplin ni untuk pastikan bersih, selamat untuk dia dapat hidup. Pusing balik jadi dewasa, dapat lagi membiak. Ha. Ini adalah pengorek buah-buah terung. Okey. Okey, satu lagi. Ayang ini memang biasa sangat-sangat. Saya tak, ini you cakap bila apa jenis tanam yang berbuah, jenis buah yang lembut. Bila masak dia, dia lembut. Ya. Yeah. Ah, ha, seperti papaya, mangga, jambu, apa lagi? Cempedak, uh, melon, eh? rock melon, uh, timun, cili pun ada. Eh? Lalat buah ni lah spesiesnya yang mana-mana dia banyak dia ada banyak spesies lah. Tak kisahlah Bactrosera, uh, Dosalis ke Latifi ke Latifrons ke ataupun uh, uh, banyak lagi ya. Eh? Uh, lagi spesies-spesies yang lain ya. Eh? Uh, semuanya di bawah kumpulan lalat buah yang begini. Saya rasa senang nak kenal selalunya bila time buah, buah mangga kita lah. Kalau kita tanam buah mangga, buah jambu bila dah ada start nak masak tu, dia dah mula dah uh, datang. Uh, sebab apa yang dia buat kita nampak dalam gambar ni, ini betina. Ha? Uh, betina untuk lalat buah ni betinanya yang bila bertelur, kita nampak dalam gambar tu dia cucuk. Maka telur dia akan duduk di mana? Betul-betul bawah kulit buah tu tadi. Betul-betul di bawah kulit buah. Eh? Ya. Dan bila anaknya atau lava je dah bertelur, dia start makan. Bila start je makan, lubang hitam yang tempat mula-mula dia cucuk tu tadi, ya, tempat yang mula-mula dia cucuk tu tadi, akan bertukar menjadi coklat. Coklat gelap. Ya, lepas tu lembik. Betul tak? Ha. Mungkin kita tak nampak dah lalat tu. Tapi kita dah tahu. Hmm, tak ada tak ada chanlah ni ya yeah. a okey dia dah jadi macam tumpuk-tumpuk begini ya yeah. dah mula menjadi lembik di sekelilingnya maka kita tahulah a lava dia dah start untuk makan masuk lagi dalam menyebabkan buah akan menjadi apa berair, okey lembik dan akhir sekali dia akan jatuh okey yang ini sangat common ya yeah. sangat common di mana-mana cili pun dia ada dia akan serang juga ya yeah. a timbun dan sebagainya jadi untuk yang ni saya saya mungkin share lah sikit ha? untuk yang lain-lain tu saya akan bagikan secara general untuk yang lalat buah ni kerana saya tahu ramai yang ada tanam pokok buah manga, mangga ke eh yang simple buah jambu contohnya bila yang ini kita tahu kebanyakannya untuk uh, kalau setakat di kawasan perumahan kita kita boleh kawal eh kalau ada buah yang kita dah nampak jatuh ke bawah eh maka kumpulkan kenapa ya eh? saya nak bagitau kerana lalat buah ni Kat mana anak dia, okey anak dia dalam dalam buah. Tapi dia tak tak pernah tak kita nampak tiba-tiba buah tu terlopong ya apa ni tempat lubang tu jadi besar keluar. Uh, dewasa dia daripada buah. Tak pernah. Pernah tak kita tengok tiba-tiba kenapa lalat buah ni gampang-gampang ramai daripada bawah? Ah ha? uh, dia banyak-banyak daripada pangkal pokok, ya yeah, pokok mangga kita tiba-tiba datang keluar saja. Ha. Ada time dia. Kenapa? Sebab Anak dia duduk dalam buah tu, bila dia nak jadi dewasa, dia dah tengok, oh ni time dia nak jadi dewasa. Dia akan di, jatuhkan diri dia daripada buah. Terus masuk ke, jatuh ke tanah. Maka, dia yang nak, bila dia nak tukar jadi dewasa tu, daripada lava tu dia nak jadi macam kelongsong ataupun pupa dia ya. Kepompong lah kita panggil, kepompong lalat ni. Duduknya dalam tanah. eh Dia bukan dalam buah tu. So lalat tu tak keluar daripada buah dia keluar daripada tanah kenapa sebab kepompong uh, kepompong lalat tu berada di pangkal pokok selalunya sebab itu orang kata buah yang jatuh jatuh ke bawah kita kena bersihkan supaya tak ada nanti uh, lalat uh, apa larva dia tu anak dia tu akan jatuh ke tanah dia perlukan macam ada permukaan eh yang menutup eh uh, soil ataupun tanah tu uh, sudah memadai untuk dia untuk dia dormant sekejap mengambil masa eh beberapa hari sebelum dia bertukar menjadi dewasa. Dan sebab itulah kita perlu kalau di kawasan rumah tu kumpullah eh buah-buah busuk tu tadi dan kalau perlu kita tanam kita tanam eh kita tanam dan kita ataupun get rid bawa keluar buah-buah busuk tadi supaya breeding ground tempat dia membiak adalah di mana tempat yang dia dewasa tu kat bawah tu. Cuba cari kat pangkal masa pada buah eh buah mangga contohnya cuba cari kat bawah tanah tu. Kalau kita nampak nampak kepompong eh, yeah, hitam ya yeah, uh, di bawah uh, hitam kecoklatan sikit eh, uh, itu ada kebanyakan itu adalah daripada lalat buah ni tadi. Yeah. Dan ada juga eh, uh, setakat kat rumah tu kita bungkus lah. Selalunya mangga dia ikut variety kan. Uh, uh, dia nak masak tu ada setengah mangga masa daripada putih nak tu mengambil masa tiga uh, mungkin tiga, tiga bulan. Ya? Yeah. Uh, ada yang mungkin lama sikit, ya, yeah, empat bulan. Ya. Yeah. Uh, selalunya kita mula kalau nak mula bagi atau bungkus tu biar dia dalam keadaan tengah-tengah. Ya. Yeah. Uh, dalam satu setengah ke dua bulan bergantung kepada uh, variety itulah. Tengah-tengah. Ya. Yeah. Bukan terlalu awal sebab uh, lalat buah ni kita dah buat kajian. Dia tak akan serang peringkat masa buah jadi putih. Sebab apa? Keras. Dia nak inject pun, nak suntik pun tak boleh. Dia tunggu bila dah duduk ah uh, peringkat pertengahan ya yeah. ah uh, pra matang tu belum uh, dalam lagi setengah uh, separuh jalan nak pergi ke matang ya yeah. uh, dia akan mula cucuk masa tu sebab tu saya letakkan dalam satu setengah bulan ke dua bulan bergantung ya yeah. uh, uh, pertengahan sebelum dia masak kita dah mula untuk membuat pembungkusan uh, uh, kalau tak banyak boleh lagi kita bungkus ya yeah. kalau dah banyak buah duduk-duduk tinggi-tinggi atas tu nak bungkus macam mana ya tak ha. jadi tak apa mungkin kita boleh buat pula kaedah yang lain. Yang selalu saya rasa ramai kita tahu kita gunakan perangkap lalat buah kan? Eh. Perangkap lalat buah boleh beli dekat uh, agriculture shop tak kisahlah, minta aja dengan uh, dengan uh, kedai tu. Uh, ubat lalat buah. Uh, kita panggil selalunya panggil ubat lalat buah. Uh, ataupun tu saya nak tu attractant ataupun penarik lalat buah ada tak? Ha uh, selalunya dia jual dalam botol-botol kecil je. Uh, saya tak tahu sekarang harga dah berapa. Dulu dalam belas-belas ringgit saya rasa mungkin sekarang dah RM20 lebih sebenarnya. Eh. Dalam botol ni kita beli eh. dan kita boleh buat dua kaedah. Uh, chemical ni, bahan kimia metiligenol ni sama ada kita nak buatkan dia dalam bentuk menjadi botol ataupun nak letak calitkan dia dekat setia, dekat uh, trap. Contohnya saya bagi uh, macam mana kita nak buat sendiri eh? untuk uh, kalau kita ada kawasan tanaman buah-buahan -buah, buah lah ya. Eh? Uh, okay. Selalu je saya rasa kalau siapa yang pernah tengok, pernah nampak tak kat kawasan perubahan, kita boleh buat guna uh, botol, botol uh, minuman uh, apa tu? Saya tak boleh draw jap. Uh, okay. Botol minuman satu liter tu. Ha, botol minuman satu liter. Eh? Kita akan uh, buatkan dia, ha, katakanlah ni botol. Saya conteng ya, eh, boleh nampak ya. Eh. Ha, ni penutup dia. Ha, okay. Kita tebuk lubang, ni belilah air 1.5 liter tu ke. Kita tebuk lubang di tengah-tengah. Saya harap nampak ya, eh, saya buat lubang-lubang ni di bahagian tengah-tengah. Ha, di bahagian tengah-tengah, kita buat lubang. Lubang tu besar mana? Cukup-cukup ha, untuk besar lalat buah ni tadi nak masuk. Eh? Kita buat lubang di tengah-tengah. Kenapa tengah? Ha, nanti kita bagi tahu lah. Kenapa tak letak kat bawah? Ha, tak apa. Kita buat letak di sekeliling. Janganlah besar sangat. Eh? Kalau besar sangat, lay, like, uh, apa ni? Uh, dia boleh keluar pula. Eh? So, kita buat ngam-ngam untuk dia ni. Dan lepas tu, kita di, di penuh, tebukkan lubang pada uh, pada penutup tu. Dan kita akan masukkan dawai. Eh? Kita akan masukkan dawai dan dawai itu nanti pada hujung so kita tebuk eh lubang gunakan rod panas ke ya eh, besi panas buatkan lubang dan di tengah-tengah di eh siapa padam Dia yang padamkan eh Okay. Uh, so di tengah-tengah tadi saya buat sekali lagi ah uh, ni botol eh uh, tebukkan lubang di bahagian tengah eh dan untuk penutup tadi yang saya kata penutup dia tu tadi kita masukkan dawai dan di hujung dawai ini letakkan kapas. Ada yang padam ke eh? Ada saya lukis ada yang padam eh. Tak boleh kita memang tak boleh usik benda tu. Doktor oh. yang kontrol. Ah. Oh, tak saya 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 lukis terpadam, sebab kalau zoom dia tak padam dia tak padam tu saya pelik tu. Ah <laughs> uh, okey. Ah uh, so jadi banyak kali dah saya lukis ni. Uh, so di tengah-tengah tadi, saya tak boleh lah. Uh, okay, so di tengah-tengah tadi, yang saya kata tadi, letakkan apa tadi? Ah, ha, Saya lukis rod tu je lah. Ha, rod di tengah-tengahnya tu ada kapas di hujung. Ah, ha, kapas ni lah nanti kita akan letakkan apa? Kita akan letakkan penarik ni tadi. Ah, ha, bayangkan tadi. So pada botol kita tu tadi dah ada lubang betul-betul ngam-ngam pada uh, pada kedudukan apa kapas tu tadi. Jadi material jenis ni seolah-olah menjadikan macam penarik. Ha, macam minyak senyonyong dia lah kan. Ha, saya suka panggil kalau saya panggil minyak senyonyong. Bila dia bau je tu memang jenis lalat ni je lah. Jangan, dia memang dah spesifik lalat buah ini yang akan masuk dan dia akan berkerumun lah di sekeliling, di sekeliling kapas ni tadi. Saya tak galakkan letak racun. Tak perlu letak racun pun tak apa di bahagian bawah ini ya. Setengah orang dia letak racun di bahagian bawah. Tak perlu sebenarnya. Lalat ni dia takkan lari ke mana. Ya. Bila dia dah duduk di situ, dia dah duduk di di di, di dalam ni, ya, dia dah duduk because dia takkan lari. Dia akan pergi kat bawah tu lama lama panas. Akan nampaklah collection memang banyak kat bawah ni. Ya, lalat tu tadi ya yeah, so dah, dah ada di bawah yeah. so kita gantunglah kat pokok mana kat pokok kita kita gantungkan pada pokok uh, buah kita tu tadi ha, gantungkan sebab ni ah ha, itu pun juga uh, uh, boleh dilakukan yeah. ha, ini kita panggilkan dia standard trap lah ha, kalau nak beli buat apa kita nak beli dia ada yang commercial ni yang kita boleh buat sendiri kalau tak nak buat macam ni boleh kita ambil beli saja di kawasan uh, di kawasan uh, di, di kedai sticky trap ataupun pelekat warna kuning pernah tengok kan ah pelekat warna kuning okey dia ada ada gam ada glue bolehlah kita letakkan applykan a ah, material jeneral ni ada ah, setengah dia letak dia orang letak kapas ha ah, lekatkan pada permukaan sticky trap ataupun pelekat kuning ni tadi bau tu ada so lalat pun akan datang maka melekatlah pada permukaan pada permukaan uh, apa ni sticky trap tu tadi uh, boleh juga kalau kalau kita tak nak buat dalam bentuk botol lah ha uh, kita boleh guna juga kaedah gunakan kaedah pelekat ha uh, itu lalat buah lalat buah ni cut cross uh, fruity vegetables maksud dia uh, sayur-sayuran dalam bentuk buah eh Aa, dan juga buah-buahan yang mana bila masak dia jadi lembut kan. Aa, yang itu memang uh, ni. Nak tanya, kalau contoh durian ni serang tak? Durian tak adalah. Aa, selalunya mana yang kulit, kulit yang mana? Kulit yang lembut. Aa, yang senang. Sebab dia nak bertelur di bawah aa, kulit tu tadi. Ha, ini adalah lalat, lalat buah. Okey, jom kita pergi seterusnya. Okey, <tuh> ini satu lagi. Walaupun saya tunjuk sedikit gambar kobis, tapi sekarang dah jadi trend eh. Mana-mana kat rumah cantik kan kalau kita tanam kobis dalam beberapa roh. Kadang-kadang tu adalah uh, lima enam kan kita buat. Tiba-tiba uh, jadi masalah daun tiba-tiba berlubang. Satu malam je pun datang dah berlubang-lubang. Eh? Kawan kita yang mana yang buat kerja ni? Dia ada dua sebenarnya tapi saya nak utamakan uh, yang yang ni dulu. Uh, ini adalah rata-ratanya kupu-kupu intan ni Kupu-kupu yeah, intan kalau gambar kita nampak di sini. Uh, ataupun diamondback moth. Ini uh, ni pun sama juga. Spesies yang agak halus. Ya? Yeah. So dia punya uh, dia punya lava dia sama. Ya? Yeah. Ingat ya yeah, dewasa dia tak akan makan daun tu. Yang makannya adalah lava dia. Kecil tetapi sangat-sangat kuat makan. Yeah. kita akan tengok daun kita dulu-dulu uh, selalu kita kata mula-mula ada awal-awal dulu selalunya dia akan biarkan permukaan daun kita tu ya, dia kadang-kadang tak berlubang terus begini. Dia akan jadi nipis. Dia tak ada jaring-jaring macam yang kumbang tadi. Dia akan jadi nipis macam kain organza, macam kain net-net. Ha, kalau perempuan tahulah. Eh? Ha, macam dia ada net, okay? dia net halus saja. Nipis jadi warna putih. Sebab apa dia dikikis? Lava dia ni, ingat? Lava untuk semua moth dengan butterfly, dia jenis gigit. Eh? So, dia kikis, kikis, kikis. Lama-lama bila angin tiup semua dia berlubang. Tapi sekarang ni saya tengok dia dah tak ada buat lagi dah yang yang jenis mengikis ni. Terus saja makan memang berlubang-lubang. Eh? Ha, ah, dalam satu malam. Dan selalunya untuk satu pokok ni pun uh, uh, banyak. Eh? Kalau kita nampak duduk kat mana sama ada dia akan duduk di pangkal. Eh? Di pangkal. Pada pangkal pokok ni sebab dia terlindung sikit. Eh yeah. ha, kalau kita tengok pada waktu siang hari mula-mula you takkan nampak dulu pada uh, apa ni uh, pada daun yang yang lebih besar eh dia akan menyorok dulu okey uh, dia belum tak aktif lagi tu bila dia dah aktif sikit dia akan makan ah, baru you akan nampak ya yeah, di bahagian bawah daun juga dia akan makan ya yeah. nampak dia sembunyi langsung masuk ke bawah maka akan berlubang-lubangan yang ni protea okey diamond back moth okay? sangat-sangat serius -sangat, uh, bukan setakat pada kobis apa-apa jenis tanaman yang berdaun lah. Ya, jenis yang leafy vegetables, Brutella, Xylosella ni uh, biasa kita jumpa. Kenapa dikatakan kupu-kupu intan? Kerana pandangan atas bila dia duduk macam dia hinggap ni. Kalau perasan ni, ya, uh, kalau di bahagian atas tu dia akan nampak macam diamond shape. Ya. Uh, pandangan atas, belang putih dia tu akan bentuk macam diamond. Ha, dia akan bentuk macam diamond begini. Ha, eh, dia akan bentuk macam diamond sebab itulah dipanggilkan kupu-kupu kupu-kupu intan. ini ha, nampak ni. Ha, yang ni ada bentuk diamond yang saya kata tadilah kalau pandangan daripada daripada atas. Okey. So jadi yang makannya adalah lava dia. Ha, pun sama juga kita akan nampak ha, berlubang-lubang. Kita pergi seterusnya. <tuh> Ha. ini pun biasa. Pernah tak bila tak kisahlah jenis apa tanaman. Yang ni saya tunjukkan salah satu daripada ni lah ya. Bila kita tanam. Perasan tak daun tiba-tiba daun kita jadi keriting. Eh. Daun pokok cili. Contohnya lah selalu pada pokok cili. Terung pun biasa. Eh. Uh, kalau jenis uh, uh, apa ni selalu jenis-jenis uh, yang macam tu lah. Terung, cili, ya yeah. kalau kita nampak tiba-tiba patutnya daun segar macam ni kan bentuk daun tiba-tiba keriting kewujudan dia ha jadi keriting kalau nampak dalam gambar yang saya tunjuk tadi dia jadi jadi keriting ya yeah. ha ni keriting yang ini pun dah keriting dah ni selalunya dia target tu yang yang muda-muda ha maksud dia daun muda tapi tak nampak pun ke atas tu sebab apa bila kita pusing ke belakang itulah kita nampak macam habuk-habuk tu Eh, kita nampak abak-abak buk -abak ni. Abak -abak ni ada dua satu serangga satu, satu serangga yang ini lalat putih ni kita panggil lalat putih itu common name bahasa orang awam kita panggil lalat putih tapi dia bukan dalam kumpulan lalat macam lalat uh, lalat uh, sampah tu ya tetapi so, cuma kita panggil dia eh, sebab dia tebang. kalau kita kibas kita uh, tepuk eh uh, pokok cili kita Eh? Ha? Ataupun macam uh, apa ni pokok-pokok petola, kacang panjang pun ada juga. Kalau kita tepuk tiba-tiba macam ada putih-putih berterbang. Ha, inilah dia. Eh, ha, yang ni kita dah enlarge kan ni. Ni dah besar kan ni. Kalau tidak dia halus je tu. Ha, dan pada masa yang sama dia juga menghasilkan macam benang-benang halus putih. Ha, di sekeliling tu. Macam habuk je. Eh? Ha? Kalau kita enlarge dan saya, saya, saya besarkan sebenarnya adalah tu uh, serangga tu uh, pada permukaan pada permukaan tu. So apa yang buat ini adalah kalau yang atas-atas tadi semua jenis menggigit yang saya tunjuk tadi start daripada ni semua jenis menghisap. Alat mulut dia adalah jenis menghisap. Apa yang dia buat dia akan cucuk pada permukaan uh, daun. Kebanyakannya dia akan, dia akan dia akan kerjakan daun eh. Daun tu dia akan hisap, eh akan hisap benda benda yang ada dalam daun, menyebabkan bila nutrien tu dia dah ambil, hasiat-hasiat tu dah ambil maka daun yang akan keluar nanti selalu sebab dia akan pergi pada pucuk muda. Eh, pada pucuk muda tu selalu dia akan pergi. Okey. So pucuk-pucuk muda ni tadi bila dia membesar maka jadilah apa? keriting. Ah, dia itu symptoms dia akan jadi keriting. Jadi kalau nampak ada pokok-pokok yang mana keriting dah tu, selak daun bawah. Ada tak kawan ni? Eh, ada tak lalat putih ni? Kalau tak pun tepuk dia cepat tu. Bila kita tepuk terbang. Ha, halus saja. Ha, yang ini. Eh, lalat buah. Ini pun adalah serangga. So dia adalah serangga menghisap. Menyebabkan daun jadi keriting. Ada kawan dia satu lagi. Yang juga menyebabkan um, jadi keriting juga. Pada um, uh, tanaman kita. Okay, kita pergi seterusnya. Efid. Ha, ini gambar yang saya tunjuk. Awal-awal tadi. Eh? Aphid ni. Okay, saya boleh besarkan. Uh, di sini. Eh, kalau nampak. Okay. Afid. Okay. Afid ini kalau. Allah Dia akan uh, sensitifnya. Okay. Dia uh, kita tengok di sini. Dia akan uh, uh, banyak eh. Ini berapa? Dalam satu batang ni selalunya dia duduk di bawah daun. Yang ini symptoms dia mungkin akan jadi keriting juga. Eh? Tapi uh, pada masa yang sama, tompok-tompok dia akan menjadi kuning. Eh, dia akan mula menghisap bayangkan pada satu dan sama macam lalat putih tadi dia akan target dulu kepada pucuk-pucuk muda. Eh, kerana pucuk-pucuk muda ini adalah di mana kita tahu bahawa dia dah mula penumpuan nutrien diberi pada pucuk-pucuk muda selain daripada nutrien ataupun khasiat dia tu zat-zat di situ dia juga adalah lebih lebih lembut berbanding dengan pucuk yang dah hijau dah tua. Ha jadi dia akan target tu Eh, kalau nampaklah kata pucuk-pucuk ni dah na, uh, dia dah nak start banyak ya eh, bawah daun, duk tang atas kalau tang atas tak nampak, tak nampak. Eh, di bawah. Petiklah. Buang. Eh, kalau dapat buang, buang. Eh, especially mana yang nampak yang banyak macam ni tu. Janganlah lagi nak spray saya, saya kalau yang spray tu kalau peringkat mana yang nampak dia masih lagi kecil Kalau dah banyak tu baiklah kita removekan saja kita kita buang. Warna hitam ada, dia ada dua species. Yang utama selalunya yang warna hitam ni ya yeah. ataupun yang warna jenis sikit. Ada yang warna oren juga tapi selalunya kalau macam untuk pokok-pokok cili uh, dia akan datang yang selalunya yang warna hitam-hitam ni Akan ada banyak. Banyak ni. Beratus duduk kat bawah ni eh nampak seolah-olah macam ketuk-ketulan macam uh, dia dia bergerak dia boleh bergerak juga cuma gerakan dia tu tak uh, tak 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 lajulah eh uh, maka dia akan duduk di situ disedut dan akan menyebabkan keriting dia eh keriting dan daun akan menjadi warna kuning lama-lama keriting dia dahsyat lagi kalau compare dengan yang lalat uh, lalat uh, putih tu tadi uh, dua spesies yang menghisap ni kalau kita uh, kita dah uh, aprolehi nanti kita tengok macam mana kita nak kontrol eh, secara keseluruhan okey boleh ya? Eh? jadi kalau kita tengok kat sini ini jenis menghisap apa jenis tanaman pelbagai juga sebenarnya untuk jenis ini jenis kekacang cili bende eh, okra terung eh, uh, dan uh, selalu ada uh, pokok kari pun kadang kadang ada. kalau nak tengok pada ni. White fly tu dekat pokok kari pun ada kalau kita tepuk dia akan berterbang kat. Sebab itu dia memang pokok rata. Eh. dia makan tu ya. So jadi ini adalah aphid ataupun kita panggil kutu daun. Sama juga kita panggil kutu tu eh. Sebab dia kecil-kecil halus sebab selalu banyakkan dulu kita nampak warna hitam tu kan macam kutu apa dia kan. Halus je tu. Ah so ataupun kita kan tu kutu kutu daun jenis menghisap. Okey, jadi kita ada dua tadi contoh kisah. Okay. Okey. pasak pokok kari. <coughs> Pernah tak nampak kat pokok kari? Ada serangga yang uh, pelik sikit. Eh? Yeah. Tiba-tiba uh, uh, ada uh, macam, macam ulat lah ya. Yeah. Uh, kat hujung dia, dia punya uh, hujung uh, apa abdomen itu macam ada bulat basah-basah macam ni. Ah uh, najis dia ni. Ha, di belakang dia ni kan yeah. dewasa dia macam ni putih ni yeah. ini adalah jenis kumbang yeah. jenis kumbang Chrysomelid ha, ah ha, kumbang ni kita ni kumbang silana ah uh, uh, silana ni farinosa ni yeah. so dia akan yang memakan yang dewasa pun dia makan yang anak dia ni pun dia juga ni ha ni larva dia eh ha, larva dia tadi especially ha, cuba cari kalau ada pokok apa ha, ni kalau makan daun ni memang habis Eh habis kita punya apa tu daun daun kari kita. Eh so kalau dia ni memang makan daun kari, especially kita nampak dia dia simpan dia punya najis kat belakang. Apa tujuan dia simpan tu? Salah satu tujuan dia adalah untuk protection diri dia. Eh dia guna tu macam seolah-olah macam penukul, macam tukul. Ada pemangsa ke yang apa nak datang nak kacau so dia akan guna libasan najis dia tu tadi, okay untuk nak nak defend diri dia. Ha hmm. Okey. Ini ini pun ada pemakan daun. Yang ni bukan pengisap. Jenis kumbang. Jenis uh, uh, kupu-kupu rama-rama. Eh, belalang eh. belalang pun satu lagi. Sama juga itu adalah semuanya adalah jenis jenis yang makan daun. Ha, eh, dengan yang dua yang utama saya saya terangkan tadi yang mana rata-rata akan kita jumpa di di apa-apa jenis tanaman iaitu tadi yang aphid kutu daun dengan tadi uh, lalat buah, uh, lalat putih. Uh, itu Uh, adalah jenis yang menghisap. Okey. <coughs> ini saya bagi ini adalah antara contoh-contoh ya. Yeah. Uh, nanti kalau ada soalan kita kita boleh ni. Kalau nak tunjuk semua saya rasa uh, tak habis. Yeah. Nah, kita akan buat siri-siri yang uh, akan datang mungkin ya yeah. Dr. Syari ya yeah. boleh plan dekat jabatan ya. Yeah. Uh, kalau kita boleh pergi ikut kepada jenis tanaman tertentu yang untuk urban, urban farming ya. Yeah. Okey. Uh, untuk kita boleh pergi lebih detail. Ini secara rata saya pilih yang memang sering kita kaitkan dengan tanaman yang kita ada buat tanaman di, di di rumah. yang paling utama yang selalu kita boleh jumpa, Dan sekarang seterusnya saya akan nak pergikan kita dah pergi tengok a few contoh-contoh tanaman yang mungkin membawakan kerosakan, eh, kerosakan kepada tanaman kita. Ada tak yang baik? Ana kita nak pergi yang baik pula. Okey ada serangga ni kalau tadi mula-mula kalau ingat saya ada sebut tadi dua kategori serangga yang kita boleh jumpa kat dekat apa kebun kita. Pertamanya yang jenis merosak tadi. Kita dah tengok beberapa contoh. Eh. Yang keduanya kita boleh tengok adalah jenis rupanya ada juga serangga yang berguna. Eh. Serangga yang berfaedah. Tapi kita tak nampak faedah dia. Eh. Tak nampak faedah dia. Okey. Contohnya saya yang tunjuk gambar ni pernah tak nampak kan ada. Okey ni adalah satu ulat beruncas lah ya. Ulat beruncas. Yang mana kita nampak sebenarnya ada serangga lain. Eh? Ada serangga lain yang sebenarnya makan juga ulat beruncas ni. Makan dalam erti kata bukan dia makan macam uh, kata contohnya macam uh, mentadak-mentadu makan serangga. Ataupun kita tahu pepatung-pepatung uh, jenis pemangsa eh. Dia makan ni eh? bukan. Dia tak makan macam tu. Tak guna mulut dia. Eh. Apa yang dia buat? Dia bertelur. Nampak kalau gambar ni saya tunjuk ni, yang ni betina eh. Mak dia ni yang si betina ni dia akan bertelur. Kalau lalat buah tadi telur, telur dalam buah. Kalau yang ini serangga yang yang jenis yang parasitoid ni dia bertelur dalam dalam serangga lain. Kalau macam katakan dia dalam ulat beruncas kita tu tadi, dia bertelur dalam ulat beruncas ni tadi. Dia macam parasite. Kalau tengok cerita alien kan. Ha, macam cerita alien kita tahu tiba-tiba dalam ni. Uh, apa tu ada. Ada benda-benda asing yang hidup dalam badan. Uh, apa ni. Manusia contohnya. Sama lah macam serangga ni. Dia suntikkan telur dia. Anak dia biarkan abang ramai dalam. Uh, dalam host. Kita panggil perumah lah. Sekarang ni dia ada perumah. Eh? Dan nanti bila yang akan keluar. Bila dah jadi macam tu dia cari. Okey dia dah suntik. Apa yang akan berlaku nanti. Ya. Eh? serangga ini tadi. Last kali kalau tengok gambar yang bawah, yang ini dia suntik pada aphid. Ha, ini contoh aphid ni, dia suntikkan pula ha, anak dia dalam aphid ni, kalau nampak. Ini adalah satu contoh, apa yang berlaku. Contohnya, mana host dia, perumah dia yang tadi, yang ulat bulu tadi. Ha, ini host dia tadi. Nampak tak yang yang atas ni yang saya tanda-tanda? Ha, yang ni yang banyak-banyak ni apa ni? Inilah anak dia, lava dia yang akan keluar daripada badan ulat beluncas tu tadi. Ha. Last kali apa jadi pada ulat beluncas tu? Mati. Ha, dia akan mati. Okey. Maknanya yang hidup nanti adalah apa? Parasitoid itu tadilah serangga yang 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 yang, yang yang menjadi uh, apa ni uh, parasite kepada uh, kepada host ulat buncah tu tadi. Jadi kalau tengok sebenarnya ada secara semula jadinya serangga-serangga yang boleh makan perosak-perosak kita tu tadi. Uh, okay. tapi macam mana kita nak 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 tak tahu macam mana kita nak galakkan ha, yang tu nanti kita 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 boleh bincang sama-sama ya so nampak ya nampak macam ganas lah jahatnya okey jahat secara semulajadi itulah dia hukum alam ya dia pusing balik itu makanan dia dan pada masa mana kita boleh gunakan ini sebagai membantu kita untuk kawal kawal perosak kita tu okey ini satu parasitoid. Banyak spesies-spesies sebenarnya yang datang ziarah ke tempat ke taman kita tu sebenarnya nak cari nak cari makan, nak bertelur dalam ulat-ulat kita tu tadi. Ha, tapi kadang-kadang oleh kerana kita menggunakan racun yang terlalu kuat, yang mana boleh membunuh sekali serangga-serangga berguna ini, ha, itu yang kadang-kadang kita tak kita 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 pun tak terkawal pes tu, perosak tu, because dia punya serangga musuh semula jadi pun mati sama. Ha, okay, tak apa. Kita pergi pula tengok Uh, ini adalah jenis kita panggil lah, kita belajar sikit istilah dia tadi parasitoid. Parasit lah. Ha, parasit ni yang dia hidup dalam perumah. Okay. Ada juga serangga yang baik jenis, dia bukan yang hidup dalam perumah tu. Yang ini yang biasa kita nampak. Ini dia makan terus. Dia makan terus contohnya, ha, Dr. Syahri dia ada buat kajian ha, serangga pemangsa yang makan terus pada lava itu untuk kawal di di kawasan kelapa sawit lah. Ha, tapi untuk serangga yang yang di kawasan perumahan kita ini, yang kita ada di kawasan ini pun ada juga jenis-jenis pianggang ha, yang kita tengok gambar yang nampak dia tengah menyucuk, ha, dia tengah cucuk ni. Ha, ni jenis pianggang ataupun kersing eh, kita panggil. Eh. Tapi kena hati-hati ada jenis pianggang, jenis kesing yang mencucuk ni adalah juga perosak. Ada spesies dia bukan perosak. dia ini adalah uh, yang makan serangga lain. Kalau saya tunjuk contoh di sini ada dua jenis kumuh yang ni kumbang yang warna kuning ni sangat sinonim jenis uh, untuk tanaman jenis pokok-pokok uh, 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 apa ni jenis uh, labu eh uh, daun daun pokok labu dan sebagainya. Eh? Dan dia ada dia punya pemangsa dia. Selalunya lebih besar daripada dia Ini contohnya uh, uh, pianggang yang ini ya eh? eh kita tengok dia akan makan eh dia makan yang dia wasa ni dengan kaedah apa? Hisap. apa yang dia hisap dia, dia tak boleh menggigit. dia hisap all the nutrient sumber-sumber makanan dalaman ya yeah? uh, uh, apa tu dalam serangga tu tadi ya yeah? pada uh, uh, kita punya uh, host tu tadi nampak yang ini eh dia akan makan ulat beruncas ni tadi dengan menghisap eh, menghisap bendalir yang ada dalam badan uh, ulat buncasu tadi. Okay. nanti mungkin pada masa datang saya akan tunjuk lebih detail lagi mana jenis-jenis pemangsa yang uh, yang sesuai untuk tanaman jenis apa. Okay. Ini saya nak tunjuk as orang kata permulaan mukadimah uh, siri yang kedua ni. Eh. So, pemangsa. Dan ada juga spesies yang lain. Yang inilah saya nak selalu nak tekan kepada semua kalau kita tengok, saya saya tak nak sentuh dulu yang ladybugs ni. Saya nak tengok tu sentuh dulu ada satu jenis lalat yang gambar sebelah kanan ni. Lalat jenis ini selalu disalah disalah ertikan sebagai lalat buah sebab dia warna kuning. Ya? sebab dia warna kuning tompok. Kalau kita tengok lalat buah pun, dia ada tompok kuning kan? Ha, cuma dia ada stripe sikit dekat thorax dia tu. Tapi selalu orang sekali pandang bila nampak je warna kuning macam tu, atas abdomen tu ah ini lalat buah ni. Ha. Lalat tapi pattern dia lain. Pattern dia adalah corak kuning dua yang berasingan begini. Kalau lalat buah dia bersambung. Eh dia bersambung kuning, tompok kuning dia tu. Kalau ni dia terasing begini. Ya pada abdomen ni. Lalat yang ini dia tak buat apa pun dekat kita punya kita punya tanaman. Apa yang dia buat? Ya dia, dia bertelur. Dia bertelur tapi lava dia lebih dia menetas anak dia ni tadilah yang membantu untuk makan apa? Makan efid kita yang kita panggil kutu daun tu. Ha. Dia kalau pertama, kalau nak, tengok nengok tu mungkin orang tak biasa akan kata eh lalat buah. Tapi dah lama dah biasa, eh, dia akan nampak beza dia. Paling utama senang nak nampak thorax dia bahagian tengah badan dia ni warna hitam. Eh, warna hitam, uh, sini ya eh, warna hitam terus. Kalau lalat buah selalu dia ada belang kuning eh di atas. di bahagian bawah dia pula abdomen dia kalau lalat buah selalunya kuning dia tu jalur itu bersambung. Yang ini dia, ter, dia dia apa? terpisah. Ha dia terpisah. Ha, agak besar juga lalat ni eh. Ha, sama saiz lebih kurang macam lalat buah. Boleh kenal. So jadi yang ini janganlah dibunuh yang ini bagus lah. Kalau banyak nampak yang ini, elok lah. Because apa dia tolong makan. Especially pada tanaman yang jenis yang kekacang. Yeah? Sebab kita tahu aphid banyak. Yeah? Aphid ada. Dia selalunya kalau jenis aphid yang ini, kita tak ada jumpa dekat pokok-pokok apa ni ornamental atau perhiasan selalunya pada pokok-pokok tanaman tanaman sayuran berbuah yeah. okay. so yang ni dia makan nampak ni dia makan ni, aphid ni. dia akan makan Uh, anak dia, eh, lava dia akan makan. Dan satu lagi yang makan aphid juga adalah apa kita Ladybird. Uh, ladybird. Ladybird ni ada banyak-banyak species. Ada species dia adalah perosak. Ada species ladybird dia adalah pemangsa kepada aphid. Yang ini memang dia makan terus. Uh, nampak beza dia kalau pemangsa ni dia terus dia makan tak adalah nak duduk dalam badan orang tu ke apa tak eh ha, dia akan terus makan ha, ini dia contoh-contoh ha, dia yang dua serangga kumpulan serangga yang yang baiklah eh untuk uh, uh, kalau ada di kawasan uh, kita tu uh, kita sangat bertuah so jadi macam mana ni kita nak bukan boleh beli bukannya boleh jual pergi kat kedai saya nak belilah dan nah, janganlah kata Dr. Azura ajar so saya nak pergi kedai beli ada tak jual ni Uh, uh, parasitoid dah pandai parasitoid kan ha parasitoid dengan pemangsa ni ada ke nak beli dia punya ni ke nak saya nak lepaskan tak, tak ada dia, dia tak ada tak ada jual kalau dekat uh, secara komersial ada setengah spesies ya orang dah buat uh, di kilang eh dia bela banyak-banyak supaya nak lepaskan di kawasan-kawasan tertentu supaya membantu nak kawal tu, tapi ada setengah <coughs> kita yang boleh galakkan dia datang macam mana kita nak galakkan serangga-serangga baik ni datang. Maka sebab itulah kalau saya tahu kebanyakan pun buat juga di kawasan apa ni tanaman anda. Iaitu tanamlah tanaman jenis yang jenis yang berbunga. Eh, antara contohnya pokok-pokok yang apa ni tunera jenis yang berbunga kecil-kecil, eh? berbunga kecil dan juga spesies antigonon apa ni air mata pengantin. Yeah. ataupun jenis-jenis uh, uh, apa ni bunga uh, bunga tai ayam pun kena tengok jenis juga. Uh, bukan semua bunga tai ayam uh, yang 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 Ya. Dia, yeah. dia kalau pokok a uh, turnera bunga yang kuning atau warna warna kuning ya. Yeah. Uh, dan juga ada satu yang warna uh, putih kuning. Yeah. Turnera kita panggil Turnera yeah. itu juga untuk menggalak. Kenapa? Kenapa kita nak tanam jenis tanaman pokok berbunga juga yeah, kerana pemangsa dan juga parasitoid yang makan kita punya pes ni tadi, perosak kita ni, dia ada dia sebenarnya macam kita lah. Kita makan, kita minum, betul tak? Makan, kita makan macam-macam. Minum pun kita perlu juga. Sama juga macam serangga ni. Makanan utama dia, yes, betul. Dia makan serang-serang perosak ni tadi. Tapi dia pun macam orang kata seolah-olah macam nak hilang dahaga. Ha, senang cakap macam itulah. Dia pun nak kena minum juga. Dia kena ambil juga makan sesuatu untuk tenaga dia. Iaitu bendali nektar ataupun madu. Kita panggil istilah madu pada tumbuh-tumbuhan pokok yang berbunga. Dia perlukan tenaga kerana madu, madu itu memberikan tenaga untuk apa? Untuk dia membiak. Ha, masa dia masa musim mengawan dia musim dia, dia nak membiak so dia perlukan bukan setakat makan saja yang perosak ni tak cukup perlu tenaga lain dalam bentuk uh, uh, gula tu tadi ha nektar tu tadi manis kan ha jadi dia perlukan so kita sediakanlah tempat dia kita sediakan maka dia datanglah ha itu konsep dia tolong-menolong so tolong-menolong ni bukan setakat tolong-menolong sesama kita manusia saja tolong-menolong sesama sesama benda hidup yang lain. Uh, itu antara contoh. Okay, mungkin nanti akan dikupas lebih lagi nanti kalau kita ada session uh, yang akan datang. Okay, jadi <coughs> bila kita dah tengok sebess sedikit tentang uh, uh, berkenaan dengan contoh-contoh yang saya dah tunjuk tadi. Okay, ingat ada, ada, ada jenis yang uh, mencucuk, menghisap, ada jenis yang menggigit. So, macam mana nak kontrol secara keseluruhannya? Boleh pakai racun ke? Okey. Seboleh-bolehnya kita cubalah elak kalau kita just tanam untuk kawasan yang kecil. Ya? Kawasan yang kecil untuk konsum kita, makan kita. Seboleh-bolehnya cubalah elak menggunakan chemical uh, chemical-chemicals yang uh, ada di pasaran, ya? Uh, pesticide. Sebab kita tak tahu, mungkin kadang-kadang kaedah penggunaan kita tu tak betul, tak kena masa dia. Eh? Ya? So, maka akan menyebabkan juga Uh, uh, apa ni uh, uh, memudaratkan kita juga. Tapi kalau kita perlu menggunakan, ya, yeah, kita pilih jenis uh, bahan kimia, pestisat, racun perosak yang yang uh, paling kurang. Uh, Dr. Syari, kenapa ya? Yes? Uh, uh, macam ke? dah habis je slide-nya. <laughs> oh, belum, belum, belum. Ada, Oh tadi dia terternih. Ha dia terkeluar. Ha oh, dia pun dia dah terkeluar. dah masih dah dah time dah. Oh masa dah time ya. Ah oh, itulah dah suruhlah ya, suruh, eh suruh. suruh pensyarah bercakap macam tulah. Ha eh. Ya. <laughs> uh, so, ada dah habis last yang oh, ni. Oh okay. dah bila. Ah uh, okey. So kalau katakan kita kena pun menggunakan uh, racun ya. Yeah. Uh, sebelum kita pergi yang kita boleh DIY sendiri ni boleh kita beli. Tengok aje. Kalau jenis serangga itu menghisap Carilah di pasaran eh, jenis uh, racun yang dia tulis imida Eh. Imida chloropic. jenis yang untuk serangga jenis serangga yang menghisap. Cari dia ada tulis imida chlor chlor, uh, chlor uh, eh. So imida ni tadi adalah uh, sesuai untuk serangga menghisap tak sesuai untuk serangga men, uh, uh, menggigit. Kalau kita nak pergi untuk serangga yang jenis yang menggigit kalau perlu menggunakan uh, racun ya cari yang ada tulis tanya nanti dekat uh, apa tu cari yang mana kalau kumbang saya rasa saya perlu die, uh, yang dia punya bahan aktif dia kita dia, dia tulis diametwat ya eh. diametwat okey yang ini kalau jenis yang kumbang kita dai metwat eh takut dia hilang ni towat pakai Okey. Yang ini untuk yang jenis menggigit tu tadi. Kumbang lah. Sekarang kumpulan kumbang. Eh. So kita ambil yang kumpulan yang itu. Dan kalau kalau yang jenis yang kumpulan uh, makan daun yang lain selain pada daimatuat, boleh juga kita cari nanti. Cari di pasal kalau, kalau di kawal di sini, cyper. Kita ambilnya cyper cypermetrin. Syahri, Dr. Syarif tolong tuliskan juga nantilah kalau di di chat uh, ke ke metrin ah uh, cari cypermetrin. Okay. Ah uh, so yang ini adalah untuk serangga uh, untuk yang makan daun ya. Tapi kalau dapat elakkan kalau daripada kita tak payah. Cuba kita buat sendiri ya. Ah uh, saya tahu semua dah cuba macam-macam resipi. Saya ambil yang paling ringkas sekali. Semua boleh. Cuma kalau kita ada resipi dia macam salad itu kita gunakan bawang putih selalunya akan di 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 di, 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 di pekkan dengan cili api lah. Ya, cili api, kita perlukan air, saya ada, ada bagi kat situ. Satu liter, satu sudu minyak masak dan juga satu sudu besar cecair pencuci. Okay. Nak campur dia, kalau boleh jangan masuk terus satu liter air tu masuk, bawang satu labu tu takut dia tak betul-betul hancur. Masukkan air sikit-sikit dulu. Masukkan bawang, masukkan cili tu. Ya. Bila kita spin tu masukkan air sikit dulu. Jangan letak minyak siap-siap dulu. Eh. Ha, kita campurkan dulu sedikit bila dah nampak bawang dan cili tu dah benar-benar hancur Dan baru kita topakkan lagi dengan air yang, lebihan air daripada 1 liter tu tadi ya. Dan selepas uh, daripada itu, uh, maka lepas tu tapis eh. Kita tapis, <coughs> okay. kita tapis supaya kalau boleh jangan ada sedak-sedak dia tu lah Kita ambil air dia tu, kemudian baru kita campurkan sedikit dengan minyak dan juga pencuci sabun Ya, ah, saya sebut cecair. Tak perlu banyak. Kadang-kadang saya -kadang, kadang, kadang saya guna pun satu sudu kecil saja. Ya, tak perlu banyak. Baru kita buatlah stok. Ya, yang itu selalunya boleh tahan satu satu minggu. Cara nak sembuh macam saya kata tadi, kalau nak sembuh ini selalunya untuk jenis yang menghisap dah selalunya pada tumbuhan yang menghisap. Tolonglah target kat bahagian bawah. Jangan target di di bahagian atas daun. Bila target bahagian atas tak kena tempat dia sebab dia duduk di bahagian bawah daun kebanyakannya. So you target ke bahagian bawah ya kenapa kita pakai minyak berbahaya bila kita sembuh itu dia dapat menutup ruang-ruang yang ada Penafasan pada serangga itu ya dan juga kita guna sabuk cecair pencuci itu untuk mengikatlah apa ni minyak itu tadi kepada campuran kita tadi so secara ringkas ya Dr. Syari aa, itu saja dia dah kalau dia bagi ceramah tu rasa macam tak nak stop kan <laughs> aa, jadi aa, itu secara ringkas aa, Dr. Syari aa, saya serahkan balik kepada Dr. Syari. Ah, okay. Terima kasih ah, saya ucapkan ah, kepada Dr. Azura di atas perkongsian yang sangat-sangat bermanfaat kepada semua ah, kita semua. Dan Alhamdulillah ah, apa kita ah, adakan sedikit slot ah, Q&A. Tapi disebabkan di sini kita yang partisipan ramai, kalau kita open untuk bercakap memang saya rasa mm, memang tak habislah slot kita ni hampir pukul 3-4 petang kot. Ha. Tapi kita limitkan dan kita ada menerima berapa soalan ya Dr. Azura. Eh. Di, okay. uh, mungkin saya akan bacakan uh, sedikit. Um, ada, ada, Yang dah tertulis tu pun dah ada 15 soalan dah. Ha. Kalau saya bagi cakap, mahu teringat 100 soalan lagi ni kan. Jadi uh, cuma saya uh, sebelum saya baca soalan tu saya ucapkan terima kasih eh kepada uh, peserta kita daripada Indonesia eh sebab saya pun oh. ada sharekan daripada Indonesia daripada Pak Agus eh Pak Agus. Ha oh. uh, cuma minta maaf ya Pak Agus ya yeah, rancangan ini dalam bahasa Melayu. Uh, boleh okay. ya fahamnya. Uh, <laughs> Insyaallah ada faham. Kita tak. serumpun. Ha uh, serumpun. Okey soalan uh, yang pertama eh daripada saya sendiri daripada Dr Siti Hajar Uh, bertanyakan soalan uh, masalah utama yang berlaku di kebun komuniti Damansara Jaya adalah uh, masalah serangan siput pada tanaman uh, tanaman sayur-sayuran. So bagaimana untuk kita atasinya, Dr. Dr. Siput. Ini, ini dah masuk siput lah ya. Siput bukan serangga lah. Okay, siput bukannya serangga. itu kita kita kena tahu. So betul, siput memang kita tahu masalahnya kesal, kalau kita kata kalau terlampau banyak sangat selalunya kalau misalnya kawasan tu tidak besar, apa yang kita boleh buat adalah kita kutip. Yeah, kita kutip dan selalu kita gunakan air garam kan. Uh, kita boleh uh, masukkan ini untuk yang kalau dah community. Kita buat kutip dan masukkan dalam air-air garam. Yeah? Supaya yang ini untuk kawal lah. Uh, maknanya kita kutip secara manual. Kalau misalnya uh, kalau tak dapat kutip pun ada setengah orang akan menggunakan kaedah dia tabur. Yeah? Uh, apa ni? Uh, ataupun kapur eh. Yeah? Pada pada bahagian uh, kalau dibuat batas so bahagian tepi-tepi uh, pada batas itu akan ditaburkan kapur eh kapur dan kadang, -kadang, kadang, -kadang setengah orang ni dia akan buat daripada cengkerang-cengkerang kulit cengkerang eh, yeah, cengkerang uh, kerang lah yeah, yang telah di, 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 di apa ni dihancurkan eh, yeah, tabu. So jadi itu kaedah dua. Kalau misalnya tidak terlalu besar, kalau boleh cubalah kan kita elakkan menggunakan uh, apa ni racun-racun yang memang chemicals ni base lah. Yeah. Kalau dapat dikutip dikutip masukkan dalam air garam tapi jangan curah air garam straight dekat dekat tanaman kita tu ha, ya yeah. ha, akan terlebih ada pula nanti dicurah je pula no no jangan susah sangat nak kutip-kutip ni curah jelai garam. Oh, jangan. ya yeah, Jangan. Okay. Itu kan terlebih pula natriumnya dan sebagainya kan. Walaupun uh, uh, keperluan tu ada tapi bukan sebabnya. So, tidak. Eh? So, itu adalah dua kaedah lah yang saya boleh uh, uh, nyatakan di sini. Dr. Syari. Okay. Tak dengar, Dr? Ha? Dah, okey. Dengar ke okay. ha? saya jawab tadi? Penat saya cakap. tiba-tiba. Ha faham bang. Tiba-tiba tu berhenti. Yang lain boleh tiba -tiba. dengar ya. Ha okey. Okey, soalan seterusnya daripada Ashrafi, uh, macam mana nak elakkan serangan serangga pada daun kari? Habis daun dia dimakan. Ya, yeah. okey. Yang itu saya kata tadi. Senangnya beginilah ya. Kadang-kadang bila kita tak nampak ya yang saya tahu yang banyak serangan itu daripada kumbang. Eh, jenis kumbang yang itu apa yang perlu dibuat kalau dah banyak sangat tu cuba pangkaskan dulu eh cuba pangkaskan buat cantasan cantaskan dulu ya eh. sebab kari ni dia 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 cepat tumbuh eh cepat tumbuh so bila kita dah cantas masa itu kalau dah banyak sangat tu saya rasa nak kawal you nak sembuh dah tak boleh dah eh so you cantas bagi naik kawal semasa mula-mula daun kiranya daun baru tumbuh itu lagi senang kawal Uh, antara dengan kalau kita nak kawal bila dia dah uh, dah dah banyak tu so, buat cantasan dan daun yang baru itu nanti dan kita boleh uh, gunakan uh, kaedah yang itulah ya uh, mungkin ada juga biopestiside yang mungkin boleh digunakan jugalah kalau kita nak perlukan juga uh, penggunaan uh, racun Uh, pada peringkat yang awal yang tadi selepas cantasan bila dah naik belum ada lagi simptom-simptom kena makan tu you dah boleh buat spray uh, menggunakan yang saya kata tadilah kalau untuk kumbang you can try to use diametwad ya yeah? uh, jenis racun yang itu awal peringkat-peringkat uh, awal tapi yang mana yang dah musnah tu dikuatiri masih lagi ada lavanya dan tu kita buatlah pemangkasan okey okey terima kasih doktor uh, a okay, lagi soalan lagi ada lagi uh, boleh eh nak masa doktor dalam 15 minit boleh ya eh? ke okay, tak boleh? Ah, uh, uh, ada, tak boleh. Uh, meeting tak apa, 10 minit sebab saya ada meeting. 10 minit eh, okey. Misalnya doktor lah, doktor lebih lambat. Itulah tadi. Itulah <laughs> tu. okey, soalan seterusnya. Uh, kalau kupas buah kuih ni, kadang-kadang jumpa kumbang berhabuk dalam buah dalam buah tu. Kumbang atau serangga apa ya tu doktor? Okey. Kumbang yang masuk dalam buah kuih ni tu, itu dia datang masuk secondary. Uh, maksud dia uh, ada setengah spesies maksud dia, dia telah berlubang dulu, kemudian dia masuk. Ya yeah? uh, Maknanya uh, ada juga kumbang ada setengahnya, Kebanyakannya kalau buah quinine adalah jenis lalat. Tapi ada secondary kumbang bila dah luka, dia akan masuk juga. Uh, kumbang pengorek tapi kita masih kategori itu sebagai uh, pengorek juga lah, uh, pengorek buah tapi untuk secondary. Uh, setelah buah itu dah di uh, di di apa ni di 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 uh, rosakkan oleh uh, serangga lain dulu. Uh, ada pengorek, di pun ada pengorek juga. Eh, pengorek juga kategori pengorek tapi secondary. Eh. Uh, dan kalau saya macam saya kata once kata dah korek, dah duduk dalam memang hukumnya sekarang <laughs> so, kadang-kadang kalau tak boleh nak tolong macam mana dah because dah masuk dekat dalam. Eh, jangan dikawal pula. Ya? Ah, maknanya uh, sama ada kalau buah macam kita lah. Kalau buah tu tak rosak keseluruhan, kita ambil bahagian yang elok kan. Ah, kalau nak makan. Tapi kalau misalnya sudah rosak dan kita get rid, uh, kita uh, musnahkan je lah uh, buah tu. Okay. okay, terima kasih Dr. Ada lagi soalan ni memang soalan ni memang kalau nak jawab memang panjang. Tapi cuba ringkaskan. Soalan ni memang selalu orang tanya. Uh, apa beza kupu-kupu dengan rama-rama? Oh panjang. Ha, okay, itu korang nak jawab panjang saya tahu. Oh panjang. Ingat. Baik, okey. <coughs> Sebenarnya saya, kupu-kupu, uh, sebab itu saya lagi suka guna istilah bahasa Inggeris, sangat jelas. Bila moth, okey, ada moth and butterfly. Kupu-kupu yang kita belajar, selalunya orang kata kupu-kupu ni yang mana? Yang tak cantik tu, ya. Yeah. Betul tak yang selalu orang kata? Yang rama-rama ini -rama yang cantik. Ha? Huh? Alright. Sebenarnya it's the other way around. Okay, uh, yang yang kupu-kupu ini adalah butterfly. Yeah. Moth itu adalah rama-rama. Yeah. So jadi tapi tapi kalau kita buka, cuba tengok buka dalam Dewan Bas uh, uh, DBP, cuba tengok pada istilah a uh, di translation. Saya tak pasti dah DBP yang terbaru ni. Cuba tengok, kadang-kadang dia guna slash, kupu-kupu slash rama-rama juga. Dah confuse orang. Mana satu ni kan? Ha itu. Ya. Tapi kalau kita guna istilah moth dengan butterfly, kita tak larilah. Mm. Kalau bahasa, bahasa moth ni yang mana? Yang tak yang yang dull color keluar waktu malam. Ya. Keluar waktu malam, warna coklat, tak menarik, badan besar, bulky dia dia badan dia bukan kurus. Kalau butterfly kita nampak cantik kan, slim and slender. Kalau bulky, gemuk je badan dia tu, antena dia berbulu-bulu, a uh, dia punya sayap warna coklat, putih pudar, ya, hitam kecoklatan, itu adalah kumpulan rama-rama ataupun moth. Butterfly ini adalah yang jenis yang cantik, keluar waktu siang aktif, bukan keluar eh? keluar dia bila dia boleh keluar aktif waktu siang badan slim antena dia jenis apa jenis yang halus ya halus saja macam antena uh, apa antena belalang tu ya dan hujung dia ada kelab ada ada bonjol sikit ya yang itu jenis butterfly saya dah check cuba check dalam dalam uh, ni kalau memang saya kata tapi yang itu yang kami kalau UKM ya. Orang UKM ada tak kat sini? Ya. Bila kata sebenarnya moth itu sebenarnya ada rama-rama, kupu-kupu itu adalah butterfly. Ha, itulah. Tapi banyak juga yang kata mana boleh. Tapi itulah masalah istilah yang digunakan kita tu uh, dia kadang-kadang interchange. Ya. Bila rujuk dalam dalam kamus, cuba tengok. Eh? Hari itu masa last kali saya cek kamus, dia slash dua-dua. Eh, dalam kamus dia tulis uh, butterfly, kupu-kupu, koma, rama-rama. Ah, sudah. Ha, ah, macam mana kan? Ah, so, uh, tapi kalau kita guna istilah butterfly dengan moth tak, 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 larilah. Eh, moth tu yang jenis yang pudar dan butterfly tu yang jenis yang menarik. Tapi uh, bukan kata semua ya, ada exceptional dia lah. Ada a few species yang mana we have a very beautiful moth. Ya? Yeah. Moth yang cantik juga. Tapi majority begitu. Pengasingannya. Okay. okay. Pendek dia. Pendek dia. Nah, pendek dia tu. Panjang dia tu kena masuk kelas lah. <laughs> okay, ada beberapa soalan lagi. Mungkin jawab dengan ringkas lah. Hmm. Ada soalan daripada Puan Noridah Marsidi ni, dia berkaitan dengan penyakit. Saya rasa soalan penyakit kita simpan. Uh, okay, saya simpan soalan tu hmm. untuk next punya kita punya rancangan nanti. Dan juga ada juga soalan daripada Syamim ni mengenai nematod. So nematod pun. Nematod pun. pun. Hmm. Ya eh, tuan, toleh, saya tengah pesan. Okey, a so, uh, makanan dah dah sampai tadi minta maaf ya. Eh. Uh, soalan seterusnya, apakah nama biasa bagi serangga parasitoid? Ha uh, ni memang okay. doktor memang okay. pergi. Parasitoid, kita selalu orang common name dipanggil penyengat. Tetapi kalau kita guna istilah penyengat agak umum. Sebab bila kita orang Melayu kita sebut penyengat ni kita bayang apa? Yang sengat apa, yang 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 sakit tu yang ada uh, penyengatnya. Tetapi penyengat parasitoid ni dia tak sengat orang. Dia gunakan dipanggil sengatnya tu sebenarnya ovipositor, alat untuk dia bertelur itu. Ha, dia panjang yang saya tunjuk tadi masa dia nak menyucuk tu tadi, okay? Tapi kita panggil dia sebagai penyengat lah penyengat parasitoid. Nak membezakan dengan penyengat yang jenis penyengat yang uh, menyengat orang. Penyengat parasitoid dia tidak menyengat orang. Ha, dia mempunyai sengatan ataupun panjang tu di belakang tu, dia guna untuk bertelur sahaja. Dan hanya ada pada serangga betina sahaja. Betina je yang ada macam struktur tu. Sebab dia nak bertelur, Uh, jantan tak ada. Ah uh, okay. So uh, yang jadi masa yang panjang macam jarum tu tadilah dinamakan sebagai penyengat parasitoid. Okay. Selalunya dia panjang. Uh, dia panjang dia punya uh, apa dia punya uh, ovipositor dia tu tadi. Okay. Penyengat parasitoid kita panggil. Okay. Jangan sebut penyengat saja takut terconfuse dengan penyengat yang setengah orang. Ha. Uh, Okey. Ah okay. uh, terima kasih Dr. Zulah di atas penerangan yang panjang Uh, lebar eh mengenai apa uh, serangga apa di kebun bandar anda jadi uh, mungkin masih datang ah eh? <laughs> uh, saya senang macam itulah kan semua faham uh, di atas uh, terima kasih sekali lagi saya ucapkan pada semua yang hadir pada hari ini cuma ingatan saya jangan lupa isi uh, apa form eh untuk semua sekali claim e sijil e sijil yang kita letakkan pada Uh, chat di Wayback ha, eh? dan di uh, dan juga di ha di, di so Facebook. Dr. So Dr. Syari kalau yeah. ada soalan-soalan mungkin dalam Facebook uh -huh. ataupun di sini mungkin kita yeah. boleh bawa masuk ke Facebook kalau saya boleh jawab saya boleh jawab di lah, kan uh, untuk ya yeah, betul ada ya yeah? uh, betul doktor uh, soalan daripada Facebook kita tak jawab lagi uh, memang hmm. banyak lah tu nanti mungkin doktor boleh tengoklah senang-senang masa boleh jawab okey okay. uh, terima kasih sekali lagi saya ucapkan pada Dr. Nazura di atas Uh, perkongsian yang sangat bermanfaat uh, mengenai serangga apa di kebun bandar anda jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua di atas kehadiran dan insya Allah kita akan bersiaran lagi dan kita ber, berkeudara lagi di lain rancangan mungkin lepas ni uh, moderatornya orang lain lah kan sebab saya dah dua, dua sedot kan bagilah orang lain pula jadi uh, moderator uh, kita akan bersiaran insya Allah dalam uh, sebulan dua lagi kita akan set untuk program yang akan datang dengan tajuk yang lebih was. Okey. Jadi uh, terima kasih sekali lagi saya ucapkan uh, kita tangguh uh, program kita ini dengan tasbih parah. dan surah al-as. Subhanakallah wa asyhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan um, boleh kita bersurai dan makan tengah hari di meja masing-masing. <laughs> Terima kasih semua. InsyaAllah saya cuba jawab mana yang boleh uh, di, yeah. di Facebook ya. Yeah. Jumpa lagi insyaAllah. Okay.